sing akeh duwite. Oh itu Bapak Haji Gojali. Allah. Eleh. Eleh saingan. Hei. Hei. Ari aorai, ayah aorai. Pasukan 17. Hei. Hey, the impil. Lalalalalala. Jari ada bangun Bapak Elu, Bapak Elu. Sanai, awa maporak mas, gak sekat jadi. Ei, ay. Aku, yes, ay. Anak kacida, ei, pakai kolar kita, ay. Yes, ei, ei. Kolar kita, ei, ei. Pasukan Mama,
kura anu mana apa bago make pawe ada pedo jalan mama bere mama suara gaya aku aku cerebe apa boleh mama boleh apa boleh mari coba apa boleh mari coba pagi ke jalan apa Mama boleh, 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 Taman, apa yang bersangkutan apa dia? Pagi ke jari dari, pagi ke jari boleh. Papa boleh, hari jadi. Papa boleh, pagi ke jari jadi. Papa boleh, hari jadi. Papa boleh, hari jadi. Papa boleh, hari jadi. Gojali, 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 Wanajaya. Mama boleh, mama boleh,
papagi goyali goyali iya papagi goyali papagi goyali goyali papagi goyali papagi goyali papagi goyali Papa Haji Gojali, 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 Papa boleh gunungan Papa boleh Papa boleh Papa boleh Papa Haji Gojali Gojo Pati Papa Haji Papa Haji Papa Haji Papa Haji Papa Haji Papa Haji Papa Haji